Pada waktu rehat sekolah, Sally dan Fun pergi ke kantin untuk membeli air minuman. Sally telah membeli air Tasty Special, manakala Fun membeli air Ice Lemon Tea. Apabila minuman sampai, mereka tertarik melihat warna air Tasty Special yang mempunyai 3 lapisan. Jadi, mereka tertanya-tanya kenapa air Tasty Special ada 3 lapisan. Oleh itu, mereka ambil keputusan untuk bertanya kepada cikgu. Toke, kami mahu 1 Tasty Special dan Ice Lemon Tea. Okey, tunggu sekejap ya. Sini air yang kamu panggil. Semua berharga RM5.20. Wah, cantiknya Tasty Special ini. Kenapa Tasty Special ada 3 lapisan? Tak tahu. Nanti selepas rehat, kita pergi tanya cikgu ya. Jom, kita tanya cikgu selepas waktu rehat. Selamat pagi cikgu. Bolehkah saya tanya cikgu kenapa Tasty Special ada 3 lapisan? Selamat pagi, Fun. Hal ini kerana gula Melaka lebih padat daripada susu, teh dan ais. Jadi, ia akan tenggelam di bahagian bawah kaca. Manakala, ais akan terapung di dalam teh. Oh, faham. Terima kasih cikgu atas penerangan. Sekiranya Fun dah tanya tentang ketumpatan, jadi hari ini kita belajar tentang ketumpatan bersama-sama. Murid-murid, apakah formula ketumpatan? Siapa yang tahu boleh angkat tangan. Cikgu, saya tahu. Formula ketumpatan ialah jisim perisi padu. Betul, Siti. Maksudnya, kamu ada membuat ulang kaji di rumah. Cikgu, bolehkah cikgu beri beberapa contoh ketumpatan? Baiklah, sini ialah rajah tentang contoh ketumpatan. Yang pertama ialah emas yang mempunyai 19.30 gram sentimeter kuasa negatif 3. Plum bomb mempunyai 11.30 gram sentimeter kuasa negatif 3 dan sebagainya. Terima kasih cikgu, kami sudah faham. Fun, mau buat uji kaji tentang ketumpatan yang belajar hari ini? Boleh. Kamu datang rumah saya lah. Baiklah, Fun. Buka pintu, Fun. Okey, sila masuk. Jadi, saya dah menyediakan bahan-bahan yang diperlukan seperti bekas, gabus, air tulen, batu dan ais untuk membuat uji kaji nanti. Baiklah, kita terus mula uji kaji. Konklusinya, gabus terapung pada permukaan air, manakala batu tenggelam di bawah air. Wah, menariknya. Cikgu Annie, semalam saya dan Sally telah membuat uji kaji tentang ketumpatan. Apa yang kamu berdua telah memerhati? Cikgu, saya telah memerhatikan gabus terapung pada permukaan air, manakala batu tenggelam di bawah air. Pandai kamu dua. Jadi, kamu sudah belajar pelbagai bahan mempunyai perbezaan ketumpatan sendiri.